Saya nak tunjuk di sini Limex Steel Max terbaru daripada Limex, rod jenis solid carbon pelbagai guna. Tanpa buang masa, mari kita tengok. Steel Max ni adalah rod yang mampu milik ya. Harga dia 100 lebih je, tak mahal pun. Ini ialah rod jenis solid carbon dan dah tentu tahan lasak. Kita lihat bahagian handle Limex Steel Max ni ada sedikit hiasan trimming daripada aluminium. Dia punya reel seat dia, reel seat biasa. Handle pemegang atas dia panjang, ada trimming aluminium lagi untuk lebih kekuatan lah sambungan butt joint tu. Lepas tu bahagian bawah dia ni ada siap dah slot untuk letak dekat fighting belt. Steel Max ni menggunakan full handle eh. Tengok genggaman dia selesa, sedap kita untuk genggam, main bottom, main jigging, main trolling pun boleh. Steel Max ni menggunakan solid carbon blank. Tapi tu nampak macam kesan calar, tapi untuk yang saya pegang ni sajalah ya. Tak ada apa pun, solid carbon ni lasak lah. Semua tulisan label dia semua tanam dalam epoxy, bukan stiker, memang cantik kemas lah. Itu dia Steel Max World Tournament Super Game, nampak? Design by Young. Saya pun tak pasti siapa Young itu. Okey, cincin dia jenis besar macam ni. Jadi ada stiker Limex dekat situ. Steel Max ni ada 3 saiz dan ketiga-tiga saiz menggunakan 7 cincin ya. Cincin hujungnya bersaiz besar. Jadi tiada masalah lah kalau kita gunakan leader yang bersaiz besar juga. Sekarang kita lihat setiap satu saiz Limex Steel Max ini ya. Yang pertama ialah PE14, panjang dia 5 kaki 6 inci, max jig sehingga 300 gram. Yang kedua ialah PE2 hingga 6, panjang 6 kaki, max jig sehingga 400 gram. Yang terakhir, varian paling kuat iaitu PE3 hingga 8, panjang 6 kaki 6, max jig sehingga 500 gram. Jadi inilah rupa rod ini bila kita letak atas lantai. Tinggi dia macam itulah, 5 kaki 6 inci, 6 kaki dan juga 6 kaki 6 inci. Okay, yang saya hayun ni yang paling kuat ni PE38. Dia tak goyang sangat, dia blank dia agak keras juga. Okey, sedaplah pam kat perut gitu eh. Kemudian kita tengok PE yang paling kecil, PE1 hingga 4. Dia jadi lembut lah macam tu eh. Slow action. Okey, jadi banyak kegunaan rod ni, ada 3 pilihan saiz. Awak semua boleh dapatkanlah di onestopfishing.com ataupun datang kedai kita ni, Section 7 Shah Alam eh. Nombor WhatsApp ada, tanya admin. Beli, jangan tak beli.